கரெக்டாக சமானம் சமான் தீவாள தீவாள் நான் இப்போ நான் போயிட்டு டிசம்பர் தான் நட்டால் அதே தமிழ் அது ஸ்நாக் ஸ்நாக் தான் வந்து தெரியும்
ahora me dio tal. ಪಾಂಡವ ಮಾತೀವ್ ಅಲ್ಲಿ ಮುನಿ ಕೋಣ ಮಗು ಮಟ್ಟ ನಿಮಗೆ ಪೆಲೆ
ಸುಮಾರು
Sahuri. As a team keeper, a team with Bajas, number bar, with the Salbar, number path, and the team with Captain High Number. And the sign number, Suri, I don't know what I just tell you. Far as well, Maman, at the Saman, Maman, I do a copy car, who not tell you. That car in the world was there. Let's see, wait, I'm going to go to the next one.
எழுத்தாட்டி உங்க பஸ் நம்பர் குறக்கூட ஹானிக்காய் வீக்கமாக இல்லை காக்குறவே
Ada bagi siapa yang lepas? Aman, aman. Kesal juga. Tio, tio kita rating yang number kita nanti lah. Jadi kita nunggu dengan number bola tu lah. Kita sudah pemain bola tu. Kita jadi pemain bola ni kita first number mana main ni? First number kuri kesal juga. Aman tahu jadi kita number tiga number. Kita akan membawa bola. Umaran ke aspa tanggamanu. Aman kure modal. Sirsa tim bandu bertaja ini kau bor pele kure modal. Tiada lagi kesan. Mara mana kesan lagi kau tengah bor pele. Sirsa tim keeper tim first number lagi kita first number an number. An number ni kau first number ni jadi first number. Tiada kau modal bor. Aman tak. Keeper Umara. Saya umur tarik itu betul number film. Ada umur saya dengan banyak gol apa mana menjadi nyaman kan. Bersama sama itu betul. Pelik orang berapa? Keeper kah itu betul. Corner. Kalau mati muka jauh di nombor tol. Umur orang mana itu nombor nombor pelik. Umar kali aja sal bola tu mesti nombor dek abde, nombor orang kat Umar pat, Umar kahari ngaku tu nanti lah kau berapa bola? Jadi captain, betul captain nanti lah Umar mana kurir mana, jadi pas nombor, kat tim jadi pas nombor, orang kat tim jadi captain lah, captain kurir aje mesti ada nombor kita, dia nombor cara aku terus, kalau jadi tu mesti dia nombor pat tim jadi pas nombor kontrol, kontrol bola mana, mana orang kontrol tu, kalau tu mesti kita gusir. Anda masih muka, ada umur satu, itu mereka tak nama, aman, itu mereka jadi nombor je, jadi nombor mereka sah, ada umur apa mereka sah, ada umur satu nama, aman mereka sele, sele itu mereka jadi nombor dek, dek, dah, betul dek, ter nombor bola tu lah, mungkin ada umur yang pas nombor. Kita tahu pasang bola tu bola tu lah. Pele mana mukulnya mana tu pele. Pele ada nama orang tu pele kerana counter ya. Tangan tu bola tu mana tu pele bola mata lah. Mir pele kerana counter. Tangan nama bola tu lah. Itu kita nombor dia. Kita sah dia nombor grup berdua tu. Keeper. Bola mana muskul nama semarang kalau semua lagi kita tu. Aman bola tu lah. Itu kita nombor dia. Kita mana kita sah tak aman. Aman. Kalau tu kalau lima bau alimar. Ali Umar ati mau dijawab nombor dega dega orang hosko kiri baru hosko lebar keeper wah kajis beber. Kawan ada kholed ayat kado mal jawab nombor dega. Ali Umar. Merdam. Kita mungkin tadi bola beri. Merdam selaya. Kita jawab nombor dega. Jangan berdaya nak kalau pelik kalau hosko lah dasar tu pelik kalau pernah itu si parti kerja sebab berkorar kanan mai. Aku terang dia nombor guru kita semua nombor pelik dasar guru guru mana nak kita orang itu orang tumbir. Ada elaster tu maki berwarna mui untuk kincir mila nolok Allah mewani. Agar untuk apa umur biasa dia nombor mana mana nak semua umur. Umur kita sejalan dari dah kau nak guru berapa lagi anggota guru umur. Ada nanti kami hari sabang hari tu semua kongkuri kami itu. Pandu umur. Ada kurang umur dan dia agamal di desa itu hubungan dengan tujuan sebelah kami tu. Ada kurang fonal boleh tu mungkin nombor urus tu mungkin nombor kurang itu mungkin nombor yang kurang fonal boleh kalau satu yang keeper itu mungkin an number. Bagi lah mungkin lah kerana berapa mungkin sahaja itu kalau nombor kurang mungkin sahaja itu mungkin nombor kurang fonal boleh keeper itu lah.
Number of the sun.
ദൈവസ്ഥം മുഖരം പണവാലി പാടാകുറേ പണവാലി മാറ്റി പറയട്ടെ ഫസ്റ്റ് നമ്പർ അരുമത്തെ നിയത്ത്